Assalamualaikum dan selamat petang, Cikgu. Assalamualaikum dan selamat petang, Cikgu. Waalaikumsalam dan selamat petang. Sihat semua? Sihat! Hari ini kita akan pergi satu topik ataupun aspek bahasa Melayu. Okay. Dan Cikgu akan rahsiakan dahulu apakah yang kita akan belajar pada hari ini. Perkara yang pertama yang ingin Cikgu tunjukkan, Cikgu akan perhatikan video klip. Yang pertama yang Cikgu akan tunjukkan jawab. Perhatikan video klip yang pertama ini. Kelas, apa yang anda faham daripada iklan yang kita tunjukkan kepada awak tadi? Mengisahkan tentang apa? Persahabatan. Persahabatan di antara? Daripada orang yang terdiri daripada berbagai? Kaum. Okay. Kalau kita kaitkan video yang kita lihat tadi dengan kita punya aspek pembelajaran kita hari ini ialah peribahasa. Saya boleh beritahu cikgu, apakah salah satu peribahasa yang kita boleh kaitkan dengan video yang awak lihat tadi? Bagai awal dengan tebing. Okey, lagi. Terima kasih. Bagai isi dengan kuku. Bagai isi dengan kuku. Cikgu tunjukkan video yang kedua. Cikgu nak kamu fokus. Apakah yang dimaksudkan dengan peribahasa? Maksud. Apakah maksud peribahasa? Apakah maksud peribahasa? Peribahasa ialah ayat atau perkataan yang berbeza. Peribahasa jenis seterusnya. Pepatah. Cikgu nak kita mula balik. Apakah yang dimaksudkan dengan peribahasa? Peribahasa adalah ayat atau kelompok kata yang mempunyai maksud-maksud yang tersirat. Okey, bagus. Peribahasa terbahagi kepada lima. Diterangkan cikgu. Yang pertama, dimasukkan dengan simpulan bahasa. Disimpulkan dengan susunan khas. Apakah contoh simpulan bahasa? Berat mulut. Apa maksud berat mulut? Iya. Okey, baik. Okey, jenis peribahasa yang kedua selepas simpulan bahasa. Apakah contoh perumpamaan yang awak tahu? Bagai pinang di belah dua. Apakah maksud? Semasa yang sama? Yang secocok. Okey, bulan bahasa sudah, perumpamaan sudah. Selepas itu? Perpatah. Okay, apa yang dimasukkan dengan perpatah? Nasihat. Penegasan. Yang mempunyai penegasan. Dapat binasa daripada diri sendiri. Lepas itu, yang keempat, Biarlah. Okay, apakah yang dimasukkan dengan peribahasa jenis biarlah? Peribahasa yang bertujuan untuk memberi nasihat. Contoh biarlah. Boleh tak bagi masa 10 saat? Sekarang ini kita buat aktiviti. Cikgu sediakan kotak misteri. Cikgu nak minta setiap kumpulan datang. Tugas utama ialah anda cover peribahasa ini. Anda bacakan apakah peribahasa yang anda dapat. Dan cikgu nak kamu beritahu kepada kelas apakah jenis peribahasa yang kamu peroleh dan apakah maksud peribahasa tersebut. Okay, kelas. Kemudian cikgu nak kamu lakonkan satu situasi yang kita boleh berikan persamaan situasi tersebut dengan peribahasa yang kamu dapat. Baca kan? Sebab
Seperti talam dua muka. Seperti talam dua muka. Okey, soalan pertama. Apakah jenis peribahasa? Perumpamaan. Perumpamaan. Mana awak tahu perumpamaan? Saya ada guna perkataan pembandingan seperti. Seperti. Okey, baiklah. Cikgu bagi masa 10 saat untuk berbincang apa situasi yang ingin awak lakukan. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Ayuhal. Simbol untuk menarik. Kau memang okey. Tak bisa. Jawapan yang paling cepat. Jawapan yang paling jauh,
kamu masukkan apakah hasil pembelajaran yang anda peroleh pada hari ini? Apakah respon? Adakah anda sudah mengetahui fungsi peribahasa, jenis-jenis peribahasa? Senarai peribahasa yang awak telah belajar pada hari ini, saya dapat mengetahui tentang topik peribahasa dengan lebih mendalam. Pembelajaran pada hari itu amat memerlukan dengan adanya penggunaan komputer. Thank you.